membawa wahyu Allah kepada rasul-rasul dan nabi-nabi alaihimussalatu wassalam. Di antara kerja malaikat ialah membawa wahyu kepada rasul-rasul dan nabi yang dilantik oleh Allah Ta'ala, dipimpin oleh malaikat Jibril. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu kepada kita tentang tugas malaikat Jibril. Di antaranya membawa wahyu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Ta'ala, "Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin." Surah Al-Baqarah ayat 97. Artinya, katakanlah barang siapa yang menjadi musuh Jibril, maka Jibril itu telah menurunkan Al-Quran kepada hatimu dengan izin Allah, membenarkan kitab-kitab sebelumnya dan menjadi petunjuk serta berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Kata ulama tafsir, ayat ini diturunkan bertempena dengan orang-orang Yahudi, berbincang sesama mereka. Mari kita tanya Muhammad, siapa yang bawa wahyu kepada mereka? Adakah malaikat Jibril ataupun Mikail? Malaikat mana? Kalau yang bawa wahyu itu Jibril, kita tak usah ikut. Kerana di antara kerja Jibril ialah menurunkan bala, membinasakan umat-umat zaman dulu. Di antaranya membinasakan kaum Ad, kaum Samud, kaum Firaun. Itu tugas malaikat Jibril. Jibril ni malaikat yang garang, yang bunuh orang. Kalau dia bawa wahyu, tak saya ikut. Kalau sekiranya yang bawa wahyu itu Mikail, Mikail ni tukang bawa rezeki, menentukan rezeki, hujan dan seumpamanya. Kalau Mikail bawa, kita boleh ikut. Kalau Jibril bawa, kita tak saya ikut. Dia buat sama-sama dia. Lalu Allah terus menurunkan ayat yang dibaca ni. Katakanlah, "Qul man kana aduwwan li Jibril." Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang bermusuh dengan malaikat Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah. Sesungguhnya dia telah menurunkan wahyu Al-Quranul Karim ke dalam hatimu dengan izin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, membenarkan apa yang ada di hadapannya, iaitulah Quran, membenarkan Taurah, membenarkan Injil, membenarkan kitab-kitab zaman dulu yang diwahyukan kepada rasul-rasul zaman dulu, bukan sahaja Quran, wa bushra lil mu'minin, dan memberi berita gembira kepada orang-orang yang beriman, selamat dunia dan selamat di hari akhirat. Menunjukkan bahawa malaikat Jibril ditugaskan untuk membawa wahyu, sama ada dengan cara yang memasukkan wahyu itu ke dalam hati Nabi SAW, dan terus Nabi mendengarnya, mendengar suara yang berdengung masuk dalam telinganya macam dengung loceng, bergema suara itu masuk dalam hati Nabi. Nabi terus ingat ayat-ayat yang diwahyukan itu, disimpan oleh Allah Ta'ala dalam dada Nabi SAW, tak lupa sedikit pun. Ini dengan izin Allah. Dan kadang-kadang sahabat-sahabat dapat melihat bagaimana wahyu itu turun dalam keadaan Nabi mengulang ayat yang dibaca oleh Jibril sehingga berpeluh basah bajunya, sehingga baju Nabi macam mandi, basah bajunya. Duduk tengah-tengah tu tengok Nabi menyebut, membaca dan baju dia basah, menandakan Jibril membawa ayat. Kalau dia duduk atas unta, maka bunyi tulang unta macam nak patah, beratnya wahyu itu. Bila wahyu turun, bergakak tulang unta itu bunyi. Ini dalil ayat datang itu wahyu, bukan sebarangan. Yang bawa wahyu ialah malaikat Jibril alaihi salam. Di antaranya firman Allah Ta'ala, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Surah Asy-Syu'ara ayat 193 hingga 194.
Artinya dia dibawa turun oleh Ar-Ruhul Amin, Jibril, ke dalam hatimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar kamu menjadi salah seorang di antara orang-orang yang memberi peringatan. Quran diturunkan oleh Ar-Ruhul Amin, iaitu ruh yang sangat amanah, iaitu malaikat Jibril alaihi salam, yang membawa wahyi dengan amanah, dimasukkan ke dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya Nabi termasuk di kalangan munzirin, rasul-rasul yang memberi peringatan dan memberi amaran kepada manusia. Bukan sekadar mengajar, menyampaikan ilmu dalam bahasa yang sama, segala pengajaran dan ilmu memberi amaran kepada manusia. Barang siapa yang mengikut pengajaran ini, baiklah dia di dunia dan akhirat. Barang siapa yang tak ikut ajaran ini, ingat, celakalah dia di dunia dan nerakalah dia di hari akhirat. Itu makna mundirin. Bukan sebarang ajaran, bukan sebarang ilmu. Ilmu yang ada di dalamnya amaran yang keras daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana ilmu ini adalah peraturan-peraturan Allah. Dengan peraturan inilah manusia sendiri selamat. Dengan peraturan inilah dunia ini selamat. Tak ikut peraturan ini bermakna merosakkan diri manusia dan merosakkan dunia ini. Kerana semua makhluk mesti ikut peraturan Tuhan yang menjadikannya. Ada buat peraturan lain, rosak, punah alam ini. Itu dengan sebab itu dinamakan amaran. Kalau tak ikut peraturan, rosak, punah. Macam kita beli kereta, yang keluar kereta kata peraturannya kena pakai minyak diesel lah, petrol lah. Kita tukar peraturan, bubuh, tukar balik, rosak. Begitulah alam dunia ini. Ini halal, ini haram. Yang halal itu baik, yang haram itu tidak baik, mendatangkan mudarat. Dah Tuhan jadi buat apa haram? Haram ada gunanya. Yang haram itu haram dimakan, tapi untuk buat baja. Untuk buat baja, untuk menyuburkan tanah, bukan untuk makan ke darah. Yang jadi masalahnya, hak buat baja kita pergi makan. Ini dia. Merosakkan manusia, bukan untuk manusia. Inilah halal dan haram yang ditetapkan oleh Allah. Oleh kerana itu, barang siapa yang melanggar peraturan Allah, diberi amaran kepadanya. Diberi amaran, diberi peringatan. Mana amaran ni? Kalau kita berjalan di jalan raya, berjalan tu back kiri, digali di depannya, ditulis amaran, awas. Itu maknanya, awas, jaga. Inilah dia hukum Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh malaikat Jibril. Kadang-kadang wahyu itu dibawa oleh yang lain dari Jibril, tetapi terlalu sedikit. Di antaranya diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma,